Alright, hi guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita biasa sangat tengok Barcelona ni tak habis-habis duk ke 2 gol. Lepas tu waktu zaman kegemilangan emas tim National Spain di bawah pimpinan Vicente del Bosque. Kalau tak silap pronunciation tu, kita biasa sangat tengok. Kalau ada je tim jumpa, mesti diorang takut dengan taktikal yang digunakan oleh dua-dua jurulatih ni. So actually, apa nama sebenarnya taktikal yang boleh dikatakan sebagai nightmare kepada pihak lawan? Alright, so hari ni kita nak berbincang mengenai taktikal false nine. Basically, taktikal false nine ni akan berlaku apabila single striker ataupun pemain berjersey nombor 9 ni, dia punya position akan bermain berlega-lega jauh daripada kawasan penalti lawan. Kita biasa tahu bahawa true striker ni basically dia akan ada dekat dalam kotak penalti lawan, tunggu bola and akan shoot and akan score, ataupun kita panggil sebagai poacher. Tapi false nine ni lain. Senang cerita, dia bukanlah sebagai true striker ataupun penyerang tulen, dan lebih kepada position yang lebih wide. Biasanya pemain nombor 9 dalam taktikal ni, dia berasal daripada pemain nombor 10, iaitu kita kenali sebagai wing striker, ataupun berasal daripada pemain nombor 8. Mengikut kajian, taktikal ni diasaskan pada tahun 1930-an oleh Team National Australia. Pada zaman tu ada seorang mamat ni, nama dia Matias Sendela. Dia pakai jersey nombor 9. So dia akan kerap turun daripada posisi sebenar dia, dan seterusnya dia akan jadi umpan untuk backline untuk kehadapan. Seterusnya, selepas dia kucar-kacikan backline tim lawan, dia akan buka ruang kepada teammate dia untuk pergi kehadapan seterusnya untuk skor. Kalau kita cakap tentang bola sepak moden pula, kita dapat tengok taktikal ni diterapkan oleh jurulatih Luciano Spalletti di Roma dengan digunakan Totti. So kita dapat tengok benda yang sama berlaku dekat Barcelona masa zaman dulu. Pep Guardiola gunakan Messi untuk main taktik false nine ni. Alright, kita dapat tengok taktikal ni digunakan oleh si botak Pep ni waktu diorang menang 6-2 waktu El Clasico lawan Real Madrid pada tahun 2009. Waktu tu si Pep Guardiola letak Messi as player center forward, walaupun actually dia as right wing. So apabila dia main pada posisi center forward, dia masih gunakan role player yang asal. Dia akan bermain dengan center midfielder, dan seterusnya dia akan menarik dua orang pemain defense Real Madrid untuk hadapan. Apabila benda ni berlaku, dia akan buka ruang untuk Samuel Eto'o dan juga Thierry Henry untuk pergi hadapan dan seterusnya untuk skor. Waktu perlawanan ni boleh dikatakan diorang hold position gila kau-kau, dan seterusnya diorang dapat bantai Real Madrid waktu tu 6-2. Tactical force ni juga dia akan susahkan team opponent untuk lakukan man to man marking terhadap pihak lawan diorang, sebab dia akan keep bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang lain dengan kadar yang laju. So kalau kita nak tengok contoh, kita tengok contoh Firmino lah. Sebab ala-alan Liverpool pun katanya nak jadi juara EPL, so tak apa, kita berbincang mengenai Liverpool. So kalau kita tengok Firmino ni basically dia bukanlah player nombor 9. Tapi bila Jurgen Klopp masuk Liverpool, dia letakkan Firmino ni as player nombor 9, dan juga digunakan tactical force yang dalam EPL. So apabila Firmino ni kucar-kacikan backline pihak lawan, akan ada ruang lompong between defense lawan, Mane ataupun Salah akan gunakan kesempatan ni untuk skor. Tapi actually kita kena ingat, tactical force ni bukanlah boleh diterapkan untuk semua team. Contohnya kita ambil waktu zaman Sir Alex Ferguson manage MU waktu zaman Ronaldo dulu. Ferguson masa dia try untuk gunakan Tevez, Ronaldo and Rooney dalam taktik ni. Tapi masa tu tidak berhasil untuk gunakan tactical false nine. Tapi alhamdulillah zaman tu, even though kita tak dapat gunakan tactical false nine, kita still dapat EPL and Champions League. Bukanlah macam satu team tu sampai sekarang mandul 30 tahun ni EPL. Tak tahu team siapa, tapi faham-faham je lah. So harap-harap lah tahun ni team tu dapat lah EPL. Kesian, jangan sebab corona tak dapat pula nak main EPL. So as conclusion, boleh dikatakan tactical false nine ni merupakan one of the basic tactical yang digunakan dalam modern football pada zaman sekarang. Kita just wait and see apakah tactical baru dalam bola sepak moden yang ingin digunakan oleh para jurulatih. Mana kita tahu pula nanti kan MU nak gunakan tactical false 14. Malamlah pemain nombor 14 dalam MU tu merupakan god, orang kata Lingard, Dinho. So tu pun god, sama dengan lagi Seiko tu pun sama, Jones. Tak tahulah bila nak keluar. Alright, so 17 Jun ni kita hope EPL akan start balik, and then we hope the best for our team. Untuk fans Liverpool jangan risau, kita as fans United pun okay je if korang nak jadi juara, because you all deserve it. And Manchester United and Liverpool, even though we are rival, we still as a brothers. Ciao.